Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Samsung Galaxy S10 dijangka bakal dilancarkan pada 20 Februari 2019. Samsung memperkenalkan 3 telefon pintar di bawah siri Galaxy S10 iaitu Galaxy S10, Galaxy S10 Plus dan juga Galaxy S10 Lite. Galaxy S10 Lite dijangka menawarkan penawaran asas dengan rekaan skrin mendata, sementara dua lagi model dijangka hadir dengan rekaan skrin melengkung di tepi seperti Galaxy S sebelum ini. Galaxy S10 Plus dijangka menawarkan kamera belakang sehingga tri-sensor selain beberapa ciri premium lain. Namun harga untuk telefon pintar ini masih belum ditetapkan. Asus ROG Zephyrus S GX531 secara rasminya telah dilancarkan di pasaran tempatan. Komputer ribet ini hadir dengan paparan skrin bersaiz 15.6 inci dan resolusi Full HD. Dijana dengan chip Intel Core i7-8750H, kad grafiks NVIDIA GeForce GTX 1060 6GB, memori DDR4 sebanyak 16GB dan juga storan SSD sebanyak 500GB. Ia hadir dengan kemas kini ciri sistem penyejuk Active Aerodynamic System dan juga perisian ROG Armoury Crate. Perhati ini telah tiba di pasaran Malaysia dan mula dijual pada harga RM7,999. YouTube mengumumkan mereka akan membuang sejumlah akaun spam di platform bermula minggu ini. Hal ini bakal memberikan impak penurunan jumlah pengikut di jumlah saluran YouTube. Pemilik akaun YouTube akan diberikan notifikasi melalui YouTube Studio jika terdapat sebarang akaun spam dibuang di saluran mereka. Impak ini berkemungkinan berlaku kepada saluran yang berkurang jumlah pengikut selepas kemas kini dan perlu membuat permohonan semula kepada YouTube Partners Program. Aplikasi Tumblr kini ditawarkan kembali di Apple Store selepas digantung kerana kandungan lucah yang melibatkan kanak-kanak tempoh hari. Tumblr telah membuat beberapa perubahan pada perkhidmatan dan mengumumkan bahawa mereka akan menghalang kandungan lucah di platform ini bermula 17 Disember kelak. Pengguna iOS kini boleh memuat turun dan mengemaskini semula aplikasi Tumblr bagi menggunakannya. WhatsApp mula menguji sokongan panggilan suara dan video secara berkumpulan. Pengguna boleh membuat panggilan suara atau video kepada sehingga 3 rakan lain pada waktu yang sama. Namun fungsi panggilan berkumpulan ini hanya boleh diaktifkan di kalangan pengguna versi beta sahaja. Tetapi pengguna yang tidak menggunakan versi beta masih boleh menerima dan menjawab panggilan. Akhir sekali, Opera telah melancarkan Opera Browser untuk Android versi stabil yang mengintegrasikan dompet kripto wang. Dengan integrasi ini, pengguna boleh menguruskan kripto wang mereka dengan hanya satu aplikasi selain turut menyokong pembayaran menggunakan kripto wang di laman tertentu. Aplikasi ini turut menyokong sekuriti tambahan melalui kata laluan atau pengimbas cap jari. Jadi itu sahaja rekomendasi sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.